Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aspek anak-anak ini adalah aspek yang sangat penting. Tapi saya pikir saya tak payah habiskan tentang anak-anak itu pada lain. Cukup secara keunggulan kita. Tetapi anak-anak inilah antara punca kebahagiaan kita dan di dunia dan di akhirat. Jadi untuk sampai ke sini, untuk sampaikan kepada anak-anak ini bagi yang belum dan belum lagi yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada untuk pilih pasangan. Nabi kata, "Tungkahul mar'at bi arba." Perempuan itu dinikahi dengan 4 perkara. Imaniha, wa jamaliha, wa nasabiha, wa dini. Perempuan itu dinikahi ada salah antara sebab itu saya depan. Salah satu daripada empat ini. Sama kerana dia ada harta, ataupun kerana kecantikan, ataupun kerana keturunan, ataupun kerana agama. Fakar lidadihin katanya. Maka ambillah yang punya agama dan berjalan. Itu akan menenangkan diri. Jadi sebab kita cerita tentang pembinaan anak-anak tadi, nak dapat yang tuan-tuan, dia bukan boleh dibina one man show, seorang diri. Dia mesti ada faktor ataupun sokongan dan dorongan yang cukup untuk dapat ke situ. Pasal tu bila kita doa tadi, Rabbana hablana min azwajina, dari kalangan dari pasangan-pasangan kami, wa dzurriyyatina, dan keturunan kami, qurrata a'yun, yang menyejukkan mata memandang. Nak dapat mata sejuk mata memandang pada pasangan, nah tadi Nabi berikan faqfar bidzatid, ada yang punya agama. Yang tu cerita pasal lelaki nak pilih perempuan. Habis tu perempuan nak pilih lelaki boleh terima siapa-siapa saja. Dah, perempuan untuk dia pilih pasangan, tanggungjawab yang paling asas ialah kepada walinya, kepada ayahnya, penjaganya. Itu tanggungjawab mereka. Karena itu juga Nabi SAW sebut kepada penjaga, ini yang punya anak, dia kena ambil berat tentang perkara ini. Dalam hadis riwayat At-Tirmidzi, Nabi katakan, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Apabila datang kepada kamu orang yang kamu reda agama dan perilakunya, maka kahwinkan. Gambaran yang Nabi bagi itu ialah ini adalah tugas dan tanggungjawab keluarga. Bila dia nampak ada lelaki yang bagus agamanya, yang baik mengerti, dan tentu bukan sekadar main poker tengok dengan buku, dengan buah kelapa dah. Dia mesti ada penilaian yang teliti. Dan bila dia reda dengan agama dan pegangan manusia ini, kahwinkan. Bila Nabi datang minta bagi. Tapi saat itu tuan, kadang-kadang alhamdulillah, ini cabaran hidup kita tak tahu yang ke depan macam mana. Aspek itu kita dah tinggalkan, kita letakkan sebagai prinsip. Tambah kalau nampak macam nak kahwinkan sangat, asal ada. Itulah konsep yang salah. Kerana nanti yang akan hidup itu ialah lelaki dan perempuan ini, anak ini tadi. Dan nak dapatkan qurrata a'yun yang menjadi penyejuk mata memandang, ialah nilai agama. Dan bila dimasukkan dengan nilai agama ni tuan-tuan, bukan maksudnya mestilah kalau yang lelaki itu janggut sepanjang setunggal, lepas pakai sopat, duduk telinga pun tak apa, mesti pakai jubah dah. Cukup dia manusia yang faham dan boleh menghayati agama. Tak apa nak pandai, dia boleh belajar.
Demikian dengan isteri, dengan perempuan, bila masukkan dengan agama, maksudnya ia boleh diasuh dengan agama. Bukan mesti kena lulusan pengajian Islam baru boleh jadi isteri. Tak, ramai juga yang berkelulusan agama tapi tidak beragama. Jadi ufuk kita tu kena buka dalam bentuk yang fleksibel dan terbuka dan rasional. Kalau tonton bayangkan, hidup kita, perkahwinan itu hidup yang penuh pancaroba. Kalau tidak punya agama, itulah yang menyebabkan rumah tangga akan berantakan. Suami yang tidak punya agama, dia akan buat benda tak peduli pada isteri dia. Dia boleh tinggalkan macam tu, tak bagi nafkah, tak buat apa, tak bertanggungjawab, sakit peninggal. Dia akan sibuk dengan isteri dia. Demikian juga dengan perempuan yang tidak beragama, dia akan boleh abaikan tanggungjawabnya sebagai isteri, sebagai ibu. Itu yang macam kita fikirkan. Dan kalau lelaki terpaksa bekerja lebih masa untuk keluarga, perempuan yang punya agama masih menjaga maruah dirinya, maruah suaminya, harta benda suami, dan dia boleh bersama pasal dia punya agama. Kalau dia boleh faham yang suaminya itu keluar atas urusan agama, atas urusan masyarakat, begitu dan begini, bukan berpeleseran, bukan nak buat benda jahat, maka wanita yang beragama dia akan ambil kira benda itu. Dia akan letakkan elemen sabar cukup baik. Tapi kalau tak punya agama tu yang asal balik, dia akan bunyi macam kereta korotan sagak kena buka pintu, kena buka. Kenapa? Orang kata cuba dicurikan. Bunyi apa? Bunyi alam kan? Kalau tak ada agama, dia kata masa masuk rumah kita akan bunyi silent. Lalu tu ambil kunci kita, tak balik, dapat balik kunci. Itu yang bilang faham. Benda tu benda harian kita, tapi kita nak kena fahamkan agama. Demikian juga dengan suami, bila dia punya agama, dia tahu isteri nak pergi bergerak ke mana-mana, bukan boleh dilepaskan begitu saja. Jadilah suami yang punya hati, atur kehidupan itu untuk membantu isteri. Itu penting ada agama dan ada akhlak. Tuan-tuan, saya fikir lapis-lapis hidup macam umum kita sudah tak ada tu punya. Yang kadang-kadang dia orang dulu kan, kalau makan tak pernah dia bangkit daripada kursi dia, malaikat akan disediakan tidak masuk tangan. Lepas makan tak pernah angkat pinggan sendiri, orang lain perlu angkat masuk. Hidup bagikan maharaja, tak ada rambut dia tu. Dalam tekanan hidup yang semakin meningkat, beban kerja yang makin banyak, suami isteri bekerja. Saya tak fikir seorang hidup yang macam tu tak pasti. Itu tidak melambangkan jiwa agama. Itu tidak ada timbang rasa. Pasal itu disebut jadi tardawna dinah wa khuluqan wal akhlaq. Dan bila itu ada tuan-tuan, dia akan menunjukkan mata yang menunjukkan. Dan itu doa yang Allah Ta'ala ajarkan kepada kita. Dan apa kandungan doa itu lagi? Qurrata a'yun waj'alna Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Betul? Waj'alna lil muttaqina imama. Dan jadikan kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Itu seni dalam doa yang kita kena hayati. Maksudnya, kalau kita nak jadi pemimpin orang bertakwa, takkan kita nak hidup di kalangan orang fasik. Kita nak jadi pemimpin orang bertakwa, takkan kita nak duduk dalam kelompok orang yang tak mau agama. Kita memilih community kita. Kita memilih kehidupan. Itu seni doa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Dan berbalik kepada kita anak tadi, doa juga Allah Ta'ala kata yang doa yang kita baca, saya benci dah Rabbi ighfirli
Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Masa saya belajar syarah saya belajar balaghah Al-Quran, seni bahasa Al-Quran. Dia kata doa sepatutnya bagi satu pengajaran kepada ibu bapa. Tadi betul kita berdoa minta anak, minta pasangan yang menunjukkan mandat baik. Tapi cerita untuk anak kita tadi, anak itu akan berdoa, Tuhan ampunkanlah dosaku, dan kedua ibu bapaku, maknanya anak minta ampun untuk kedua ibu bapanya kepada Allah kan. Kama rabbayani shaghira, seperti mana mereka mendidik aku semasa kecil. Guru saya kata, apa kepentingan ujung kama rabbayani shaghira, seperti mana mendidik aku masa kecil dengan bab pengampunan tadi, warhamhum, dan kasihani mereka kama rabbayani shaghira, kasihani mereka seperti mana mereka mendidik aku masa kecil. Maknanya tuan-tuan, seakan-akan isyarat Allah Ta'ala alam, sebagaimana yang dikutip saya, isyarat bahawasanya kalau mak ayah itu dia tak ambil peduli langsung pasal anak ini, tak pernah dia nak didik dengan rahmat, dengan kasih sayang, tak pernah dia nak membentuk menjadi manusia beriman, malah kadang-kadang yang dilakukan ialah penderaan, kekejaman, kezaliman. Banyak mana yang dia akan dapat faedah daripada doa anak? Minta ampun tak salah, minta ampun tadi. Warhamhuma kama rabbayani, itu dia punya ikatan. Kasihani mereka macam mana mereka layan aku masa kecil. Kalau kita jahat dengan anak kita, buat layanan yang tak baik, bimbang sikit, ada kesan pada orang anak kita. Itu sebenarnya tampihan antara benda yang Allah Ta'ala minta kita ambil perhatian dengan isyarat-isyarat Quran yang seperti ini. Tuan-tuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang boleh saya simpulkan tentang bagaimana membina keluarga yang bahagia di tengah hari akhirat tadi. Dan anak itu adalah faktor kebahagiaan manusia di dunia dan di akhirat, yang berikutnya untuk membina anak-anak itu tadi kita perlukan pasangan yang punya agama. Kalau masa kahwin itu tak timbul isu yang sudah di umur segera baru nak ingat, itu masih belum terlambat. Kalau tak ada istilah lambat dalam kembali kepada agama, tidak lagi nak nak putus nyawa pun masih boleh lebih bertaubat. Jadi itu semua kita kembali. Apa yang akan lepas kita kira lepas, kita membina yang baru. Kalau mungkin ada sebarang kelalaian kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita bina yang baru. Dan kepada semua keluarga, perintah Quran untuk saya dan untuk keluarga, anfusakum wa ahlikum nar. Pelihara diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Itulah cerita dia. Kalau cerita banyak-banyak pun kaya raya, anak-anak senang lenang, kereta besar, banglo besar, gedung yang banyak, luar negeri sentiasa, tapi kesudahannya neraka, diberikan bahagia. Isteri tak dapat dipelihara daripada azab neraka, itu bukan bahagia. Suami masuk neraka, itu bukan bahagia. Anak-anak penyebab mak dan ayah masuk neraka, itu bukan bahagia. Jadi jagalah diri kita, jagalah keluarga kita, biar menjadi qurratul a'yun belaka, dan kita selamat daripada neraka.